pengangguran di kalangan anak muda, iaitu 3 kali ganda lagi tinggi daripada kadar pengangguran nasional, kadar 10.7%. Dan impaknya agak khusus kepada anak muda yang melalui kos TVET. Ya? TVET merupakan agenda utama di bawah Kementerian Belia Sukan. Ada 22 institusi TVET dan kita nak pastikan bahawa kita dapat memasarkan anak muda yang lebih baik, peluang pekerjaan pun dapat ditambah dan pada masa yang sama pekerjaan yang dijana juga pekerjaan yang berkualiti dan berimpak tinggi.